Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Ya Rabbi lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat bertemu lagi dengan izin dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat kita membaca 3 surah dengan sempurna dan dapat juga kita duduk sekejap sekitar 15 minit untuk kita tadabbur satu ayat daripada surah Yusuf, insya-Allah. Baik. Pada malam ini kita nak sambung ayat yang ketiga ya, tadabbur surah Yusuf. Mudah-mudahan banyak intipati ya, dia walaupun satu ayat saja tapi banyak intipati, banyak pengajaran yang dapat kita ambil daripada satu ayat ini, insya-Allah. Kita baca sama-sama ya. Muka surat 238, surah Yusuf ayat 23, 238. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي Innahu la yuflihuz zalimun. Yang membawa maksud dan perempuan yang dia, yakni Nabi Yusuf, tinggal di rumahnya menggoda dirinya. Dan dia menutup pintu-pintu lalu berkata, isteri Al-Aziz menutup pintu-pintu lalu berkata, marilah dekat kepadaku. Lalu Yusuf pun membalas berkata, aku berlindung kepada Allah. Sesungguhnya tuanku telah melayaniku dengan baik. Sesungguhnya orang-orang yang zalim tidak akan berjaya. Jadi ini dia ayat 23 daripada surah Yusuf, yang mana kalau kita boleh berikan topik, berikan tajuk kepada ayat ini ialah bahayanya fitnah ataupun ujian wanita terhadap kaum lelaki. Ya, kalau kita nak beri topik kepada ayat ni, itulah dia, iaitu bahayanya ujian kaum wanita kepada kepada lelaki. Yang mana kalau kita tengok tadi ayat tadi, dan perempuan yang dia, yakni yang Yusuf tinggal di rumahnya. Perempuan itu adalah isteri Al-Aziz. Maknanya Nabi Yusuf tinggal di rumah isteri Al-Aziz, ataupun di rumah Al-Aziz, yang mana di situ ada isterinya. Yang ini merujuk kepada isteri Al-Aziz. Apa yang dia buat? Dia memujuk. Dia memujuk Nabi Yusuf supaya suka kepadanya. Bukan sekadar memujuk ya, memujuk, merayu, menggoda dan sebagainya. Bukan setakat itu. Bukan setakat menggoda, memujuk, bahkan dia menutup wa ghallaqatil abwab, dan dia menutup pintu-pintu. Ya, menutup pintu. Dalam ayat ni perkataan banyak perkataan-perkataan yang boleh kita highlightkan sebagai untuk kita memahami tadabbur ini ya. Antaranya ialah perkataan mula-mula sekali warawadathu ya. Perkataan ini ditafsirkan oleh ulama bermaksud satu keinginan yang telah sekian lama tersimpan di dalam hati Zulaikha. Ya, maknanya keinginan untuk melakukan apa yang dia nak lakukan kepada Nabi Yusuf ini sudah lama tersimpan di dalam benak hati, dan sesuatu yang orang kata apa, telah lama bermundar-mandir dalam pemikiran Zulaikha, pemikiran isteri Al-Aziz ini, wanita itu, untuk melakukan apa yang dia nak minta kepada Nabi Yusuf. Jadi sebab itu digunakan perkataan warawadatku. Begitu juga kalau kita lihat perkataan huwa fi baitiha, kan? Bermakna Nabi Yusuf tinggal di rumahnya. Kan?
Bermakna betapa Nabi Yusuf sekarang betapa Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan kehalusan akhlak ataupun adab Allah Taala apabila Allah Taala nak menceritakan tentang sesuatu yang aib macam ni. Allah Taala tak sebut nama yang pertama, ya. Tapi ada orang menyebut nama Zulaikha, Zalikha, macam-macam lah dua nama itu. Tapi dalam ayat ni sendiri tidak disebut nama. Bahkan tidak disebut isteri Al-Aziz atau isteri kepada tuannya, kan. Bahkan dalam ayat ni menyebut dhamir ha. Ha itu baitiha, ha itu kembali kepada perempuan tadi. Perempuan yang menggodanya. Jadi di situ Allah Subhanahu Wa Taala, maknanya Allah Taala nak mengajar kita tentang adab, ya, tentang aib yang Al-Quran tidak pernah pun menceritakan tentang aib, tentang sesuatu yang berbentuk yang memalukan sebegitu dengan gaya bahasa yang berterus terang menyatakan apa yang berlaku, keburukan dan sebagainya. Itu tidak berlaku ataupun tidak menjadi uslub ataupun gaya bahasa di dalam Al-Quran. Okay. Dalam surah-surah lain pun cerita macam cerita cerita ayat tentang hubungan lelaki dan wanita. Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dengan uslub yang dibalut bahasa kinayah, bahasa kinayah ataupun dibalut dengan gaya bahasa simbolik, supaya apa? Supaya Al-Quran mengajarkan kepada kita tentang adab, tentang sopan dan santun. Baik. Jadi itu antara dua perkataan yang menunjukkan kepada unsur-unsur bahasa. Dan selepas itu, selepas Zulaikha ataupun selepas isteri Al-Aziz menutup pintu tadi, apa dia kata? Marilah ke sini, hai Talak. Disebut marilah dekat kepadaku. Aku bersedia untukmu, kan. Kalau kita tafsirkan ayat itu ataupun kalau kita huraikan begitulah. Dan dalam ayat ini juga kita menemukan bagaimana Nabi Yusuf AS tiga cara. Tiga cara ataupun dua cara, maafkan saya. Bagaimana Nabi Yusuf AS menunjukkan kepada kita bagaimana dia menolak perkara ini. Bagaimana dia menolak perkara ini daripada terjadi. Ya. Apa jawab Nabi Yusuf? Kita tengok apa jawab Nabi Yusuf AS. Nabi Yusuf kata, qala ma'adzallah. Cepat-cepat ya Nabi Yusuf menyebut, aku berlindung kepada Tuhanku. Aku berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi Nabi Yusuf terus minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya Tuhanku telah memberikan tempat tinggal yang baik kepadaku. Innahu ahsana maswai. Bermakna Nabi Yusuf telah, orang kata apa, menyatakan, ya, cepat-cepat dia berlindung kepada Allah bila datang tawaran. Ya. Sama ada kalau ikut ayat ini, tawaran, godaan daripada seorang wanita untuk melakukan maksiat, kemungkaran, kejahatan. Ataupun apa-apa tawaran lain. Apa-apa tawaran lain seperti mana yang mungkin berlaku dalam kehidupan kita. Tawaran untuk dapat rasuah contohnya. Tawaran untuk mendapat sogokan. Tawaran itu, tawaran ini dan sebagainya. Maka kita cepat-cepat berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya tawaran itu adalah tawaran yang mungkar, tawaran yang berbentuk maksiat, seperti mana yang ditunjukkan oleh Nabi Yusuf AS. Ya, baginda cepat minta perlindungan kepada Allah daripada ajakan perempuan tersebut. Itu yang pertama yang dibuat oleh Nabi Yusuf AS, yang boleh kita praktikkan dalam kehidupan. Yang kedua, apa yang Nabi Yusuf buat? Nabi Yusuf cepat-cepat mengenangkan segala nikmat yang Allah telah berikan kepada baginda. Ya, terutamanya Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan nikmat tempat tinggal yang baik di dalam rumah Al-Aziz. Dia mengenang tu. Yang mana pada sebelum ini Nabi Yusuf tinggal di dalam telaga buruk ataupun di dalam perigi buta. Dibuang dalam perigi, kemudian diambil, dijual. Kemudian untungnya Nabi Yusuf dengan takdir Allah dibeli oleh Al-Aziz, dibawa tinggal di istana, di rumah besar. Jadi cepat-cepat mengenang akan segala yang Allah telah berikan kepada Nabi Yusuf. Jadi sekiranya itu dua perkara yang dilakukan oleh Nabi Yusuf. Mula-mula minta lindung daripada Allah Ta'ala, kemudian mengenang segala nikmat Allah Ta'ala. Sekiranya Nabi Yusuf ikut ajakan wanita tadi, ajakan perempuan tadi,
apa akan terjadi? Dalam ayat ini, kalau dia ikut kata perempuan itu, sesungguhnya orang yang zalim itu tidak akan berjaya. Maknanya Nabi Yusuf akan berada dalam, dia tergolong dalam golongan orang-orang yang telah menzalimi diri sendiri. Ya, kerana telah diberikan nikmat oleh Allah Taala, ya, telah dibantu oleh Al-Aziz, tuannya yang baik, ya, tuannya yang mulia itu, tiba-tiba dia tidak mengenang jasa. Jadi keadaan itu tidak terjadilah kepada Nabi Yusuf kerana Nabi Yusuf telah meminta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan cepat-cepat dia mengingatkan segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada dia. Jadi dalam kehidupan kita, kalau kita nak simpulkan, ada 6 pengajaran, ya, yang boleh kita petikkan di sini. Yang pertama ialah bahayanya berdua-duaan, ya, dengan wanita yang bukan mahram di sebuah rumah yang tertutup, tempat yang tertutup. Tempat yang terbuka pun kita tidak biasakan, ya. Anak-anak kita, remaja-remaja kita, kita akan menegur mereka jika mereka berdua-duaan, lelaki dan perempuan yang bukan mahram, apatah lagi di tempat tutup, bahaya. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi menyebut, la yakhluna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahram. Janganlah berdua-duaan ataupun berkhalwat antara lelaki dan perempuan, melainkan ataupun kecuali ada bersama-samanya mahram. Dan yang mahram itu adalah daripada belah perempuan tadi. Maknanya ada orang yang bersama mereka, bukan berdua tapi ada seorang lagi mahram daripada belah perempuan. Nabi beritahu lagi kepada kita, ala la yakhluna rajulun bimra'atin illa kana thalithahuma syaitan. Ketahuilah, tidak ada khalwat antara lelaki dan perempuan, melainkan yang ketiga adalah syaitan. Maknanya dua orang, lelaki dan perempuan, kalau tak ada mahram, yang ketiga itu syaitan lah, yang akan melakukan bisikan kejahatan kepada mereka. Jadi Nabi SAW juga mengingatkan kita, ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali minan nisa. Aku tidak tinggalkan satu fitnah yang lebih bahaya daripada dan lebih bahaya kepada umatku, ialah fitnah perempuan terhadap lelaki. Ya, aku tidak tinggalkan fitnah yang lebih bahaya terhadap kaum lelaki melainkan kaum perempuan. Maksudnya wanita itu di akhir zaman ataupun selepas Nabi kata fitnah yang paling besar bagi umatku. Jadi kita jaga batas pergaulan dan juga kena jaga batas-batas dalam perhubungan. Di kantor kita, di pejabat-pejabat kita, kadang-kadang kita lihat pergaulan lelaki dan perempuan, sesama staf, kita kata kawan-kawan sepejabat, tapi dia nampak terlalu bebas, dia nampak terlalu bercampur, dia nampak terlalu bercanggah. Maknanya tidak ada langsung batasan. Ya, keluar makan berdua-duaan dalam kereta, itu tempat tertutup tu. Ya, pergi makan sana sini tempat tertutup, dan macam-macam lagi. Jadi kita boleh lihatlah masalah pergaulan bebas antara lelaki dan perempuan yang berlaku dalam masyarakat kita, bukan sekadar di kalangan remaja, di kalangan orang-orang dewasa yang sudah berumah tangga pun. Ya, itulah yang perlu kita perhatikan dan kita berhati-hati di dalam kita, orang kata apa, hidup kita bersosial dalam berhubung dalam masyarakat. Itu yang pertama. Yang kedua, bahaya fitnah ujian wanita terhadap kaum lelaki. Ya, kita memang kita boleh kata kita sudah berkahwin, semua orang sudah berkahwin, lelaki, orang perempuan sudah berkahwin. Tapi dalam situasi yang kadang-kadang ada terdesak, ada apa-apa perkara yang orang kata tersimpan dalam hati, itu yang kita tak tahu, yang itu yang kita kena jaga-jaga. Kita kena berhati-hati ketika kita melayari kehidupan ini. Yang kedua. Yang ketiga, kepentingan memohon penjagaan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ketika ataupun apabila kita berhadapan dengan apa-apa ujian kemungkaran. Jadi cepat-cepat kita minta perlindungan kepada Allah. Dengan kita menyebut lafaz doa tadi pun okey dah. Ma'azallah. Ya, aku mohon perlindungan kepada Allah daripada segala kemungkaran. Jadi kita sebut ma'azallah, itulah makna kita minta Allah jaga kita, minta Allah lindung kita. Yang keempat, salah satu cara untuk kita membuktikan kesyukuran kita ataupun salah satu cara untuk kita mensyukuri segala nikmat Allah ialah dengan meninggalkan perbuatan mungkar dan maksiat. Maksudnya kita tak buat dosa, kita tak buat mungkar, kita tinggalkan perkara dosa, itu antara tanda kita ataupun cara untuk kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah kepada kita.
Ya, bukan semestinya kita buat baik sentiasa. Ya, betul, kita buat baik itu memang perintah Tuhan. Tapi dengan meninggalkan kejahatan juga, meninggalkan maksiat adalah antara tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, takut kepada Allah, mengingati kesan buruk dosa, dapat menjauhkan kita daripada maksiat. Maksudnya kita emphasize, memperbesarkan perasaan takut kita kepada Allah dan memperbesarkan dalam diri kita kesan dia. Kalau kita buat dosa ini, apa kesan dia? Sama ada kesan pada diri, kesan pada orang, kesan pada masyarakat, kesan pada keluarga, kesan pada agama. Jadi kita memperbesarkan kesan buruk daripada dosa tadi, itu juga akan dapat menjauhkan kita daripada dosa. Maknanya kita sempat berfikir. Seperti mana Nabi Yusuf, sempat dia minta perlindungan kepada Allah, sempat dia mengenang segala nikmat Allah. Begitulah. Kita kembalikan. Oh, bila ada tawaran buat maksiat, kita ingat cepat-cepat takut kepada Allah, cepat-cepat kita ingat kesan daripada maksiat tersebut. Yang keenam, tidak kita memenuhi segala kehendak manusia sehingga kita sanggup melakukan kemungkaran. Maknanya jangan kita ikut segala perintah orang. Sebaliknya kita menolak ataupun menapis, memilih apa perintah orang yang tidak berlawanan dengan Allah, kita buat. Tapi yang berlawanan dengan Allah, kita tak ikut. Ya, dalam seperti ada kata-kata yang menyebut la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq. Tidak ada ketaatan pada makhluk siapapun dia dalam melakukan kemaksiatan kepada Sang Pencipta. Jadi kita tak ikut orang yang mengajak kita kepada maksiat kepada Allah yang Maha Pencipta. Itu pengajaran, 6 pengajaran. Saya nak simpulkan juga beberapa tindakan yang kita boleh buat ya dalam kehidupan kita melalui ayat ini. Satu ayat saja ada 4 tindakan yang kita boleh refleks melakukannya dalam kehidupan. Yang pertama ialah kita mohon penjagaan dan perlindungan kepada Allah apabila kita berhadapan dengan ujian maksiat. Yang kedua, kita mengutamakan perintah Allah. Utamakan redha Allah Subhanahu Wa Taala melebihi kita punya keredaan manusia. Kita ikut redha Allah, kita cari redha Allah melebihi keredaan manusia. Yang ketiga, sentiasa kita berjaga-jaga dengan fitnah wanita, walau di mana pun berada. Kadang-kadang fitnah wanita ni dia tak dekat dengan kita. Dia datang daripada mata kita. Mata kita tengok, itu sudah merosakkan kita punya ataupun mencemarkan hati kita. Dan yang keempat, sentiasa mengenang nikmat-nikmat Allah bagi mengukuhkan keimanan. Kita buat muhasabah, kita buat unjuran dalam diri kita. Kita bersyukur kepada Allah, kenang segala nikmat-nikmat berkahwin, ada suami, ada isteri, nikmat pekerjaan, ada kerja, ada gaji, nikmat ilmu, kita belajar, kita faham, boleh lakukan ketaatan. Itu semua nikmat kita kenang. Bila kita kenang, kita akan bersyukur. Bila kita akan bersyukur, kita akan merasa cukup dan sempurna dengan apa yang ada pada kita yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya cukup setakat itu pada malam ini. Mudah-mudahan ada kebaikan, ada manfaat dan ada pengajaran yang penting untuk kita. Kembali kepada saudari moderator. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah. Jazakallah khair pada Ustaz. Ustaz Muhammad Saiful Ammar ya. Demikianlah penjelasan atas pengurusan ilmu dari Tadabbur Surah Yusuf dari ayat 23 itu mengenai Nabi Yusuf dan godaan terhadapnya, menelusuri kesabaran yang tinggi serta keyakinan penuh pengharapan melalui teladan yang dipamerkan oleh Nabi Yusuf AS. Ia merupakan antara kisah terbaiklah yang memaparkan gambaran sifat sabar seorang hamba yang menghadapi ujian yang sangat berat, dilemparkan fitnah, melakukan perbuatan keji jika tidak dikuatkan dengan keimanan kepada Allah SWT. Dan setelah itu, marilah sama-sama kita mengambil ibrah daripadanya. Dan terima kasih Ustaz atas pimpinan bacaan 3 surah pilihan itu tadi. Dan Ustaz, kita tangguhkan dahulu dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin.
Terima Terima kasih kasih, Puan Ainun. Ustaz. Ya, sama-sama, Sama Ustaz. Terima kasih. semua. Okey. Baiklah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ustaz, Ustaz. Sama. Terima kasih Pak Inul. Salam. Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Terima kasih Sama. Okey, baik. Apa ni, upah ada ke? Upah? Kak Sabah ada ke?